Have you seen what he's doing? Go, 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 mà đến lại. Bà chạy đi bà hâm xong rồi. Anh ni budak-budak produa ni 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 ni. Tengok ni budak-budak produa. Tengok ah. Cek ibu bapa, ibu mau gandung dia lagi kena dia. Kau pun dah jatuh tu ah. Eh jatuh tu nampak ah. Jatuh. Ha. Tem dia dah berhenti tu. Jatuh ke langgar? Jatuh. Hello. Oi, ha, ada jatuh dah. Oi, ni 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 ni. Lai, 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 lai. Lai dah ni. Jangan tu, jangan tu jatuh tu. Mak. Mak tak bawa air ni, bagi air. Eh, kita cakap eh. Dia ada air dia lah. Macam orang minta. Cepatlah tu. Mak minta air, mak. Go, go, go. Jatuh mak tu luka lutut ni, mak. Yalah, jatuh sekali tadi ni. Tu lutut luka. Ya, jatuh tu. Dia melanggar kat ni. Tengok ni, ha. Nak helia pusing gitu je, mak. Oh, saya lah dia satu orang tu macam Malaysia tadi kata. Terengganu. Terengganu. Ni. Ke Thailand. Eh, Tasari. Tasari ada? Tasari Thailand ada? Ambil. Thailand. Kejap ambil mai di Batu Tasari. Ni Malaysia. Malaysia. Mana? Bagi sokongan. Bagi sokongan kan. Kenapa? Kenapa tak ada harga kita je? Comel dia. Comel dia. Terlalu kan. Terlalu. Ada baju merah tu. Comel dia. Aduh. Ada lagi tak? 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 Ada lagi tak?
Ada lagi tak? Ada lagi tu banyak lagi tu. Ada lagi. Penat lah. Ramai lagi. Sekali je Zubri. Eh, belakang kat lori. Lori tu belakang sekali. Oh, lori tu belakang sekali. Ah, sebab dia suruh berhenti semua kan. Oh, ni game motor. Ni lap motor bukan itu. Ni lap motor. Eh, lepas orang tangan aku. Dia orang kampung. Dah. Dah, masuk kerja.